ginta, ginagang pangkat sa kabersekta officer. Beliau telah berkhidmat dengan seluruh gas sebisa selama 8 tahun dan beliau berkhidmat di bagian ini. Telah berkhidmat dengan Skuridon Guard Services selama 2 tahun dan beliau berkhidmat sebagai SCP. Biru. Dan pakai malam. Dia pakai tank dengan pakai harnet. Pakai biasa. Dia mesti cek. Dia mesti hanyet. Yang ini dia akan terlipat dalam.